Boleh. Ke boleh, tak, boleh. Ke tak cukup terang. Kalau nak tahu perbezaan dia, sebenarnya perbezaan dia sangat sangat jelas berbezalah. Okey. IEEE ni dia lebih sesuai untuk bidang kita. Mechanical, electric, IT. Tapi kalau jabatan perdagangan, dia sesuai pakai APA. Jawatan perdagangan lah, commerce. Eh, boleh faham ke? Ingat, ini dia lebih kepada technical. Ada juga bukan technical, tapi sebab kita dalam bidang civil, kita lebih selesa menggunakan IEEE. Boleh? Boleh, boleh. Ada yang bercanggah ke dengan kepahaman kamu benda yang saya terangkan tu? Kalau dah siap tu bolehlah tunjuk sikit-sikit. Saya nak apa, mengintai sikit-sikit apa benda yang korang tulis. Tuan. Ya. Yang elemen utama untuk bab 2 tu kan. Dia kena letak kelima-lima elemen tu ataupun kalau tak dapat 5 dapat 4. Kalau tak dapat 4 dapat 3. Tapi sekarang ni satu kumpulan ada 4 orang. Minimum 4 elemen lah. Jangan ambil 2, jangan ambil 3, tak cukup. Tak strong. Letak pada bilangan kamu. Macam objektif memang kena ada 4 lah. Okay. Sebab kita nak tackle pada bilangan pelajar yang ramai. Dan kebetulan pula pada sesi ni untuk objektif tu mesti ditambahkan dengan satu objektif yang melibatkan pengurusan untuk kos masa, kos bahan. Okey, jadi untuk yang bab 2 ni kena ada yang itulah, yang 4 elemen tu. Kalau tak ada 4, dapat 5 pun jadi. Okay, macam yang elemen yang last tu meringkaskan tu belum sampai lagi lah. Sebab yang meringkaskan tu better jatuh pada tempat yang hujung untuk merumuskan bab 2. Nama pun ringkaskan. Meringkaskan. Senyap pula dia kelas malam ni. Awak mandem ni makan lemang basi ke? Ada. Oh, tunjuklah slide-nya. Concrete break nanti hantar awak punya penulisan ya. Jangan tak hantar pula. Saya nak bagi markah ni. Kalau tak, saya tak tahu nak letak markah apa. Saya tak kosong, tapi saya tinggal kosong. Bila tinggal kosong tu nanti lecturer tanya, ada apa, penyelir tanya, mana markah? Tak ada. Dia memang tak hantar, tak ada. Tak boleh letak kosong. Yang tu menjawab sendiri lah ya, dengan Dr. Sinta. Mood dia memang tak elok sikit, tak tahulah ya sebab apa, tak tahulah. Okey, tak payah sebab kalau nak tunjukkan dulu awak punya penulisan bab 2, tak kisah awak buat PowerPoint ke, awak buat pakai Word ke, tak apa. Tapi kena ingat, mesti buat dalam Word dulu, dan ambil yang ada dalam Word tu, masukkan dalam PowerPoint. Macam marbah dulu pun tak apa, nanti saya akan adjust lah awak punya tu PowerPoint. Oi, mana korang? Sekejap.
Tuan. Ya. 2.1 boleh saya tunjuk? Boleh, boleh, boleh. Nampak. Nampak, nampak. Kajian literature. Alah, literature. Ngeja pun. Okey, jap. Siapa? Control A. Control A. Tekan Control A. Tekanlah. Okey. Pergi dekat bawah design tu ada kotak panjang. Bawah design tu ada kotak panjang. Nak tukar font. Tukar font. Pergi ambil Time New Roman. Okey. Size 12. Okey, lepas tu pergi paragraf bawah dia tu. After kosong, after dulu kosong. Kosong. Okey, line spacing 1.5. Okey. Ha. Lepas tu bab 2 tu semua huruf besar. Ya, besar. Boldkan dia. Semua huruf besar. Okey. Huruf besar tu awak pergi sebelah A pemadam, pemadam A. Kita select balik A pemadam. Pemadam kat atas tu. Atas tu pemadam tu bawah mailing. Mailing tu ada pemadam tu kan? Pemadam mega tu. Klik sebelah tu, sebelah. A besar, A kecil. Okey, klik tu. Uppercase. Bagi dia Time New Roman balik. Okey. Belah-belah. Okey. Lepas R tu, pergi kat situ. R. Enter. Okey, pergi kat penduluan. Enter. Barulah. Cantik. Ya Allah. Okey. Semua buat macam tu, ya. Dengar tak dengar ke. Okey, pergi kat projek. Pergi kat huruf P. Okey. Saya nak awak tekan spacebar 5 kali. Okey dah. Save. Save. Okey. Okey, pergi kat baris. Mampu mengurangkan bunyi bising jalan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, nampak tak? Mampu mengurangkan bunyi bising jalan. Okey, pergi kat jalan tu. Jalan ujung belakang N. Tekan delete. Tekan delete. Okey, pergi kat lepas titik tu. Tekan spacebar. Kena tackle lah benda-benda macam ni. Okey. Okey, pergi ke 7 hingga 9 desibel bawah tu. Okey, pergi lepas titik. Enter. Okey, pergi ke M menurut tu. Tekan spacebar 5 kali. Save. Boleh? Boleh. Yang lain pun kena ikut lah macam tu. Ya. Yeah. Okey, tu bawah lagi. Retakan dan lapisan agak tipis dengan penggeredah aggregate agak halus. Titik. Bagaimana pun tu, tunjukkan sikit. Okey. Alright. Okey. Bawah. Page 2. Di sebalik kelebihan itu. Enter. Lagi. Enter lagi. 5 bar. Atas. Okey. Sebagi lagi. Satu lagi.
Ah. Enter. Ah, okey. Ah, lagi sekali enter. Ah. Ah, 5 space bar. Okay. Ah, okey dah. Okey, bawah. Bawah lagi. Saya buat bahagian 2.1. Lagi bawah. Ah, tak ada. Okey. Jadual ni awak ambil mana? Jadual ni saya buat sendiri. Isi dia je cari dalam. Kena nyatakanlah sumber mana awak ambil ni. Tulis dekat bawah. Okey, kotak tu, bawah kotak tu. Kotak ni. Kotak tu. Okey, buka kurungan. Buka kurungan. Sumber. Huruf kecil. Sumber colon titik tindih. Daripada mana? Tulis daripada mana. Nanti awak masukkanlah daripada mana ya. Ambil daripada muka surat berapa apa semua, ambil daripada internet ke apa ke. Masukkan kat situ. Okey, Chun. Save. Dah close. Alright. Thank you, Naim. Okay, sama-sama. So, bila menulis tu nanti buat macam tu lah. Ada garis dia, ada spacing dia. Setiap baris tu 1.5 lah jarak dia. Justified. Semua pakai Times New Roman Font 12. Okay, thank you, Naim. Naim. Saya bagi 3.5/5. Tiga puluh lima per lima. Ingat tu? Ya. Okay. Alright. Next, siapa lagi nak present? Saya sekejap. Saya. Anik ke? Dua plastik. Bukan. Okay. Tak apa. Boleh. Betulkan tadi macam tadi. Dibuat juga. Okey. Cun. Okey, according to WWF Malaysia, yang ni nanti sampai pada WWF Malaysia 2020, awak letak nombor 1 lah. Nombor 1 kecil kat atas. Superscript. Sekejap. Okey, baris ketiga, lepas perkataan ya tu. Baris ketiga, lepas perkataan ya tu, titik. Okey, sebelum titik tu letak. Sebelum titik, pergi kat sebelum titik tu. Okey. Pergi pada. Ajak. Nik Mama Asri ada NM. Yang kat atas tu. Yang paling atas sekali. Ikon paling atas. Yang ni. Ada button anak panah ke atas. Dalam kotak tu. Klikkan dia. Pinkan dia. Pin. Ada pin bawah tu. Pin. Pin ujung. Paling kanan, paling bawah. Ya. Kanan. Okay. Ya. Nak bagi dia nampak. Pin belah kanan. Pinkan dia. Ni. Tekan tu. Mana? Tak. Tukar pin. Bawah perkataan web, sebelah perkataan Webex Teams. Cisco. Dia dekat mana? Pergi belah kanan sekali. Kanan lagi. Lagi kanan. Lagi kanan. Webek. Nampak kata webek tu? Jangan tekan webek.
bagi uh-huh. Bandar Lane. Tu. Ada pin kat bawah tu. Pin the ribbon. Pin. Ya Allah. Okey dah. Okey, pergi dekat ya tadi tu. Ya. Okey. Insert, pergi kat insert. Insert. Nak pakai boot apa ni? Pelik benar saya nampak. Okey, pergi pergi kat home balik. Home. Oh, pergi dekat paragraf. Ada anak panah bawah paragraf tu. Paragraf bawah tu, sebelah kanan. Ya, sebelah kanan lagi bawah lagi. Tak. Kembangan dia. Okey, tu. Mula. Okey, cancel. Okey, out type satu je dulu. Type satu je. Okey, select satu je. Okey, right click. Okey, right click. Macam mana awak punya ni? Pergi kat paragraph. Tak. Dekat yang right click tadi tu lah. Pergi kat paragraph. Cancel. Okey, pergi kat satu, right click. Pergi dekat font. Okey, superscript. Ada empat kotak sebelah kiri tu. Effects. Pergi superscript. Okey, klik. Okey. Okey. Macam itulah kita letak superscript. Awak pakai word baru eh. Cantik word baru ni. Okey. Yang WWF Malaysia 2020 tu awak padam. Ini. Padam. Sebabnya nanti awak menggunakan IEEE untuk membuat citation. Okey, cut. Alright. Ini pun banyak juga citation awak buat ni. Okey, bawah lagi. Nanti awak betulkan ni citation tu untuk Zamali Tanudi, Javan et al. Nanti awak betulkan. Tak apa. Okey, yang Zamali Tanudi tu. Mendeley. Mm-mm. Ya. Mendeley tu apa? Reference. Sekejap, dia lag pula. Ni. Citation. Okay. Dia pun ambil dua jenis lah ni. Style, pergi kat style. American F. Style, bawah open Mendeley tu. Ada style tu kan? Bawah, sebelah. Klik ni, klik situ. Ada IEEE kan? Ada. Cantik. Kita kat Malaysia ni biasanya lah untuk pelajar-pelajar universiti, RPT, kita pakai APA. Okay, dululah pakai APA. Apa tu? Tapi lepas dah orang kata. Oh, dia hilang, dia jadi sendiri. Dia jadi sendiri. So, yang tu nanti tu awak jangan buang tau. Okay, sekarang ni saya nak awak buat manual. Jangan pakai Mendeley. Okay, Ctrl Z. Ataupun undo. Undo. Yang ni awak buat manual eh, jangan buat pakai yang reference tu. Style AE tu. Nanti awak terlepas. Bila terlepas, habis. Buat manual. Okay, tengok balik yang ya atas tadi tu. Berubah ke tak? Tak berubah kan? Yang bawah tu pun nanti dia takkan berubah lah. Okay. Alright. Yang ada terjadi tu nombor 2. Lepas tu, cabai at all nombor 3. Okay. Bawah. Bawah. Okay. Tadi. Tu Isheba tu nombor 4 lah. Okay, Isheba tu nombor 4. Okay.
Ingat apa benda. Tak apa. Okey. So yang IPA ni awak ubah kepada IEE. Ya. Bawah lagi. Lagi. Awak copy daripada apa tu PDF tu. Tak apa, bawah lagi. Okey. Ini pun sama jugalah. Sekejap. Yang ni buat 2.2 lah. Yang mana? Kerja yang terdahulu ni buat 2.2. Sebab tadi dah pengenalan. Okey. Ni 2.2. Ataupun pengenalan tadi tu awak nak cerita benda lain pun boleh. So kajian terdahulu tu maksudnya previous study lah. Okay. Introduction tu buat 2.1. Okay, cun. Okay. Bawah lagi. Lagi. Oi, lajunya. Oi, lagi mana lagi laju. Bawah lagi. Lagi. Awak slow ngat eh? Tu dia lagi. Sap. Atas sikit. Panjang sangat ni awak tulis ni. Mana awak ambil ni? Dia main pasal-pasal. Jangan. Nanti awak akan ditanya. Ingat apa yang awak type ni, apa yang awak masukkan dalam laporan ni. Ini kita panggil laporan lah. Awak kena bertanggungjawab dengan konten yang ada dalam laporan ni. Jangan main type, main ambil daripada internet, tempik internet, copy paste, tak mau. Ubah pada ayat yang lebih simple, ayat ringkas. Ini buat awak serabut kepala je. Ingat, apa yang awak type ni maksudnya awak dah cair dengan pengetahuan. Awak dah mahir dengan apa yang awak ada dalam laporan ni. Kalau awak ambil daripada internet, tepik. Ambil daripada internet, masukkan dalam tu. Satu, yang pertama tak jujur lah. Yang kedua, awak menyuap kemalasan pada diri awak. So, ayat pendek-pendek tak apa. Janji awak tulis sendiri. Awak type sendiri. Okay, bawah. Okay, tak nak cerita lain tu. Okay, lagi bawah lagi. Lagi. Okay lah. Okay, cun. Semua ni letak benda tu. Tak perlu letak semua benda citation ni. Tak perlu letak semua. Citation ni letak yang ujung-ujung last bila habis bab 2. Sebabnya nanti awak nak masuk bab 3. Okay, cun. Banyak lagi tak cukup ni. 2.1 ni, 2.2. Okay, thank you. Alright. Okay. Ada lagi ke siapa-siapa nak present? Naim. Saya tuan. Naim pula dah. Naim dah tadi 3.5. Anik. Oh, Ni Anik. Yang tadi tu berapa orang buat tu? Berapa orang buat? Semua. Cakap sampai tahap tu je. Kita salah faham tuan. Salah faham apa? Saya dah bagi kuliah minggu lepas. Tak, kita ingat kan buat yang kotak macam kotak-kotak. Tak ada. Loh. Bukan. Semua sebab tu. Tengok dalam buku panduan pun dia buat kotak macam tak puas. Ya, betul. Tapi apa yang ada dalam bab 2 PowerPoint saya tu, itulah yang awak kena masukkan. Okay? Tak apa. Okay, thank you Nik Anik and the friend and the gang. Alright, sama. Markah saya bagi ni 3.5 lah. Okay? 3.5.
bukan tak elok, elok. Cumanya kalau boleh ayat tu biar buat sendiri. Dan markah 25 ni sebab awak buat tak habis. Itu je. Okay, awak buat tak habis. Sepatutnya kalau ada 4 orang ni, 21, 22, 23, 24. Apa yang nak cerita dalam tu? Apakah persamaan, apakah perbezaan, buat perbandingan dan buat yang elemen satu mencari persamaan, mencari. Meringkaskan tu, tak apa. Nanti bila dah hujung-hujung, dah nak habis bab tiga nanti, bawa awak nampak apa yang awak buat. Lepas tu awak masukkan dalam elemen meringkaskan, mencari ringkasan di antara perbandingan-perbandingan dan kesamaan-kesamaan yang awak buat. Okay. Thank you, Nik Mama Anik. Alright. Mama Naim. Friend-friend lain tak tolong ke? Saya. Orang bagi part. Bagi part. Okay. Siapa lagi nak berjaya lepas ni? Grup Mama Naim. Mama Ikhwan, Safu Isham, Alif Haikal. Ada tuan. Bawa lagi. Aish. Sebab. Siapa? 23. 22 mana? Itu bagi tiga. Saya buat 2.3. Okay. So, menurut akhbar. Nanti betul kan lah. Tak apa. Ayah buat bahasa Inggeris je. Terlitul je. Patut saya baca pilih. Okay, menurut akhbar September 29, 2020, ayah ni awak buat citation lah. Satu, dua, tiga. Buat manual. Jangan pakai apa Mendeley je tadi. Bukan tak boleh, boleh. Belum peringkat awak lagi. Okay? Bila awak nak pakai Mendeley ni, awak kena belajar benda lain dulu. Nak settlekan awak punya format. Okey, sebelum itu lupa saya nak bagi tahu semua sekali. Kejap ya, semua sekali ni lupa saya nak bagi tahu untuk projek ya. Allah. Untuk kita panggil apa benda tu? Kita panggil dia sebagai margin. Okey, jap saya nak bagi tahu margin. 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 Kusuruh berapa ya margin. Okey. Margin. Jalan langkau, subtajuk, subtopik, inden, italik. Okey. Mana dia? Penulisan. Dia bukan penulisan ni. Margin. Okey. Awak pergi pada autosave disket, anak panah ke kiri, anak panah bulat, ada panah ke bawah kecil tu, atas tu, paling atas sebelah kiri. Paling atas sebelah kiri. Atas lagi. Okey, sebelah kanan, kiri. Sebelah tu, sebelah bulat tu. Bulat, sebelah kanan bulat. Sebelah kanan, bulat sebelah kanan. Okey. Pergi pada print preview and print. Okey. Awak klik yang sebelah bulat kanan tu. Yang ikon yang baru keluar tu. Okey. Okey, klik. Okey, semua sekali ikut ya. Alright. Pergi pada letter. Letter tu, bawah tu, portrait orientation, bawah lagi.
Okay, bawah lagi. Klik. Klik letter tu. Ambil A4. Okay. Tak apa. Biar dulu. Okay. Klik kat bawah normal margin. Okay. Ambil custom margin. Custom. Okay. Okay. Sekarang ni awak pakai apa ni? CM kunci. Okay. Top. Top. Awak ambil 2.5 cm. Bukan 2.54 lah. 2.5 cm. Okay. Bottom 2.5. Okay. Kanan 2.5. Right, right. Kanan 2.5. Okay. Left ni awak ambil 3.8. Enter. Okay. Okay, okay. Okay, okay. Okay. Okay, tunjuk semua. Anak panas sebelah kiri, paling atas. Okay, report awak akan jadi macam ni. Perasan tak? Sebelah kiri tu dia ruang dia banyak. Perasan. So, Naim dengan Anik tadi tu, take note lah yang ni eh. Saya lupa nak bagi tahu tadi. Okay, tuan. Kiri, 3.8. Yang atas, bawah, kanan, 2.5. So sebab apa? Sebab yang belah kiri ni nanti bila awak nak bukukan dia. Okay, bila awak nak print hard copy. So untuk print hard copy nanti awak nak hantar laporan bila akhir semester 5 lah nanti. Tak perlu nak tukar-tukar dah. Pakai yang ni terus. Terus pakai yang ni. Okay. Okay, paragraf pertama ni baris keempat paling bawah. Apa tu? Tak betul tu. Terpakai tu bawah lagi. Baris ketiga paling bawah. Baris ketiga paling bawah. Terpakai T. Lepas kurungan tu space. Cantik pun. Okay dah. Bawah lagi, bawah lagi. Okay, cun. Seterusnya menurut bla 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 bla. Okey, yang rubberized asphalt ni awak buat citation lah. Okey, nombor 2, nombor 3, nombor 4 terpulang. Okey. Okey, citation rujukan tu bawah lagi. Lagi. Apa ni? Okey. Awak pakai yang macam saya tunjuk pada siapa tadi, Naim, yang satu superscript tu. Okey. Bawah lagi. Tak ada. Okey. Naik atas balik. Lagi atas lagi. Pak Naim ah. Pak yang Naim ni. Tengok. Mana year tu tadi? Lupalah. Tak nampak. Hilang lah. Okay. Menurut sumber yang diperolehi dari bla bla bla, rubber asphalt. Okay. Yang itu awak kena letak citation lah. Boleh. Letak satu. Cuba buat dulu, saya nak tengok. Pergi kat selepas T. Selepas huruf T. Pergi dulu kat selepas huruf T. Type 1. Satu. Mana satu? Tak ada pun. Okey. T dengan satu tu rapat. Yep. Okey. Select T. Okey. Right click. Mula. Kecil tu je. Memang sikit. Tak. Satu. Okey. Right click. Okey, font. Font. Bawah. Ya Allah. Bukan bawah. Kata font tadi. Bukan. Okey, right click. Okey, kat font bawah. Bawah. Okey, bawah. Font. Kata font. Font. Okey, pergi kat effect. Effect bawah tu. Sebelah kiri. Kata effect ada bawah tu. Tak pernah naik ke? Ambil superscript. Tak, jangan.
Superscript. Okay. Okay dah, cun. Jadi dah tu patch tu. Faham eh? Faham. Okay. Okay, Syafu Hisham, thank you. Okay. Aduh. Alright, siapa lagi nak? Nak ni satu Syam dah. So lagi dua orang ni Ikhwan dengan Alif Haikal. Tak nak present? Tuan. Yo. Yang apa ni, jadual tu kena buat lah. Jadual elemen macam dia orang buat. Jadual elemen yang mana? Tak payah. Tak payah buat elemen. Tak payah buat jadual elemen. Kena buat taip biasa je, karangan biasa je. Oh. Buat karangan biasa. Okey. Bolehlah kongsi seorang satu. Mencari seorang mencari apa benda kesamaan, seorang lagi mencari ketidaksamaan, seorang lagi mencari pandangan, seorang lagi mencari pandangan lah, mencari sumber-sumber lain lah. Okay. Ada penyelidik daripada Jepun, ada penyelidik daripada Australia, ada penyelidik daripada Indonesia, lepas tu, satu lagi apa dia lupa tadi. Lepas tu mencari perbandingan. Bolehlah pilih siapa-siapa. Sebab tu nak buat ni, kalau awak kongsi, okay kau buat 21, kau buat 22, susah. Memang susah nak jadi. Sebabnya, masing-masing ada maklumat, tapi pencarian yang masing-masing cari tu, dia nak pakai sikit. Yang banyak lagi tu terbuang. Bila terbuang, rugilah. So, bila awak berkumpul 4 orang serentak, bincang sama-sama, aku buat ni, aku dapat ni, aku dapat ni. Masing-masing present lah sama masing-masing. Maka saling melengkapi poin di antara mencari satu, mencari dua, mencari tiga, pandangan, perbezaan, tu dia akan saling melengkapi. So, bila awak buat asing-asing, sebenarnya awak merugikan masa. Awak sepatutnya buat satu bila berempat ni. Tapi bila awak buat asing-asing, awak cuma dapat 1/4 je. Yang lagi 3/4 tu, walaupun orang lain buat, tapi sebenarnya dia dah rugi. Sebab pengetahuan tu dia tidak selaras, tidak sinkronis. Okay? Macam Naruto lah, dia buat klon. Bila klon yang tu dah puff, meletup, hilang asap, pengalaman daripada klon tu masuk ke dalam Tuan Hasan. Okay, faham ke tak? Ketidur. Bam. Okay, so dah tak ada apa-apa ke? So, ada dua orang lah yang tak present malam ni ya. Yang grup siapa tadi tu, Anik ke? Anik tadi tu sebab Anik cakap buat sama-sama. Okay lah, saya bagi 3/5 lah. Okay lah tu, yang grup Naim ni. Grup Syafu Hisham. Sama lah Naim dengan Syafu Hisham. Ikhwan dengan siapa lagi seorang? Alif Haikal, okey. Okey, Alif Haikal ni kumpulan. Yep. Alif ialah kumpulan Taya Sebab ni. Macam mana ni dua orang ni? Apa cerita? Jenuh ni. Yang 2.2 tu saya dengan Alif Haikal buat. Tapi tak. Sebenarnya kita orang pening nak apa kaitkan yang mana satu. Sebab kajian terdahulu tu kita nak kaitkan macam
antara nak kaitkan pasal tayar ke pasal jalan tu? Tayar, kemudian tayar tu diproses untuk dijadikan sebagai komponen untuk pembinaan jalan, kan? Carilah tajuk yang berkaitan pasal tajuk tu. Awak kan guru awak cadang. pening. Apa pula pening-pening? Semua saya dah cerita. Tak faham, tengok balik YouTube. Okey. Pening sikit dah. Pening. Ya ke pening? Okey. Walaupun masa untuk projek ni, kalau awak tengok jadual awak, dia 2 jam, 3 jam dalam jadual awak. Tapi sebenarnya, bila awak belajar kelas 2 jam, 1 jam tu awak kena self-learning time untuk belajar sendiri ataupun belajar bersama dengan ahli kumpulan ataupun kelas. So, macam awak buat refleksi untuk diri sendirilah. Okay, 2 jam dengan saya, tapi walaupun 2 jam dengan saya di atas jadual, tapi sebenarnya awak kena cari satu masa selama sejam dalam seminggu tu, tiap-tiap minggu, untuk awak berkumpul berempat untuk berbincang. Tak kisahlah, itu masa awak sendirilah. Bukannya saya tak ada pun tak apa. Okay, saya tak ada pun tak apa. Sebabnya dalam keadaan yang kita tak boleh nak datang kat sini, memang lagi susah lah. So, masing-masing dah ada pengalaman belajar online. Jadi, berbincang pun boleh bersama dengan online. Buat tutorial, buat assignment, boleh pula. Kumpul 2-3 orang. Kalau kumpulan dengan perempuan tu, confirm perempuan yang kena buat. Lagi relax je. Okay. So, markah ni macam mana ni, Ikhwan dengan Alif Haikal ni? Tak pun, kita orang bagi kat tuan esok kat WhatsApp. Kita orang nanti buat balik. Tak apalah, saya nak jimatkan masa kamu sebenarnya, saya nak jimatkan. Okey, sepatutnya malam ni dah settle lah bab 2. Sebabnya minggu depan saya nak masuk bab 3. Awak pun tak settle-settle lagi bab 2 ni, aduh. Okey. Awak settle kan? Kumpulan ni pun sama jugalah. Habiskan semua. Tak dapat banyak, sikit pun jadilah. Okey, tapi mesti ada yang elemen tu dan juga citation dia. Okey. Tu yang pertamalah. Yang kedua, betulkan dia punya margin. Atas 25 cm, bawah 25 cm, kanan 25 cm, kiri 38 cm. So benda-benda tu nanti yang awak nak buat tu nanti, sebenarnya awak kena buat juga pada bab 1. Yang tayar asfalt ni hantar, yang plastik concrete brick ni tak hantar-hantar pun. Tak ada markah lah kat situ je. Saya pun tak tahu nak bagi markah macam mana. Saya left blank lah, biar kosong. Okay, yang tu pun untuk chapter 1 tu pun awak kena betulkan dia punya margin. Okay, spacing, margin, font, sizing. Alright. Untuk minggu depan, saya akan masuk bab 3, iaitu metodologi. Okay, so untuk metodologi, sebelum saya masuk, saya nak minta Naim, Saiful Hisham, Muhammad Ikhwan dan Alif Haikal ni berganding bahulah untuk present. Tolong menolong satu sama lain. Walaupun saya tahu mungkin awak duduk jauh ke, dekat ke, tapi seboleh-bolehnya biarlah bekerjasama lah. Okay? Sebab kalau awak biar macam kawan awak buat, awak relax je,
So 2 jam pada jadual waktu tu tak ada makna bagi awak. Awak tak belajar apa pun. Okey, rugilah. Okey, sekarang ni nak belajar susah. Dah lah susah. Kena online pula tu. Nikmat belajar tu tarik, ditarik sikit-sikit. So saya nak awak fahamlah benda ni. Okey, alright. So minggu depan saya nak masuk bab 3. Sebelum masuk bab 3, minta guru nak, saya nak minta guru Naim, Sapu Isyam, Ikhwan dengan Alif Haikal ni present balik lah. Okay, walaupun Naim tadi dah dapat 3.5. Shock pula saya tengok dia, Naim dah dapat 3.5. Okay, tapi yelah, sebab tak habis kan. So saya minta awak habiskan untuk bab 2. Bab 2 ni kalau dapat 3 line, 4 line pun dah cukup dah. 3 page, 4 page pun sudah mencukupi. Buat masa sekarang lah. Okay, buat masa sekarang. Okay. Alright, ada apa-apa lagi nak tanya sebelum kita bersurai? Tak ada. Tak ada. Okay, Luqman Hakim, ada apa-apa nak tanya? Tak ada, tak ada. Kecewa saya malam ni. Saya ingatkan dah okey eh. Rupanya tak okey. Alright, so kalau tak ada apa-apa, saya ucapkan terima kasih walaupun kelas kita malam pada hari Sabtu. Siapa sakit perut eh? Sakit perut lagi bukan. Sakit busi. Sakit mulut, saya tak ingat lah siapa masak dia. Beratus masak-masuk pagi-hari. Luqman ke apa? Sakit mulut. Okay, tak apalah. Haikal. Haikal kot. Haikal. Haikal. Haa, you nak pergi lah. Dengar ke? Saya cakap apa ni? Dengar, dengar. Okay lah. Kalau tak ada apa-apa, sekian. Terima kasih. Terima kasih, tuan. Awak umur berapa? Terima kasih, Encik.